guys, welcome back to my YouTube channel. Jadi untuk video kali ini saya nak buat video unboxing. So saya akan unboxing mic Boya M1. Mic Boya M1 tu saya beli dekat Shopee. And ya, ni dah sampai dah barangnya. Tapi saya tak akan unboxing mic Boya ni saja. Saya akan buka sekali dengan saya punya macam lightning untuk iPhone lah. Macam kalau iPhone 7 kat atas kan tak ada audio jack kan, so kena guna macam lightning macam tu lah. So saya akan buka sekali dalam video ni sebab dah alang-alang nak unboxing. So kita akan buka mic Boya ni. Nanti saya akan bagi tahu nama kedai mic Boya ni dengan harga dia di penghujung video ni. Kita akan buka dulu. So ni dia mic Boya M1. Tak ada alamat nasi. So tak ada alamat dekat sini. So kita buka bubble wrap dia. Dia bagus lah, dia letak bubble wrap supaya macam secure. Dia tak kemek. Dia tak kemek. Oh my god, tapi kalau saya tarik lagi apa kemek. Oh, dia ada letak sedikit. Okay, yang ni adalah mic dia. Depan ni dia letak ni lah. Dia kemek sikit lah, tapi taklah nampak sangat ataupun maybe saya yang bagi kemek, tak tahulah. So ni dia bagi macam ni lah idea benda tu. Ni adalah mic Boya M1, guna untuk smartphone, DSLR, PC, macam-macam lah handphone semua tu kan. So kita akan buka dia. Ini adalah antara kedai yang murah lah, sebab yang lain semua mahal sikit lah. Mahal dia pun dalam RM1, RM2 je, tapi I want choose paling murah. So kita buka ni. Macam nak buka ni. Oh tara, dapat bag guys. Ni dapat bag dia. Bagi dalam ni. Dalam ni ada apa lagi? Dalam ni ada biasalah buku kan. Oh, nama dia mic Boya BY-M1 by M1. Tapi saya sebut mic Boya M1 dah lah. Dapat buku ni. Lepas tu dapat apa lagi ni? Lepas tu dapat macam warranty card. Wow, beli mic Boya pun dapat warranty card tu. Warranty card. So tak ada dah dalam ni. So kita akan buka dalam beg. Dalam beg ni semestinya akan ada mic lah kan. Dekat beg ni kalau korang perasan dia tulis Boya dekat sini ya. So ya. So tara, dalam ni ada mic tu. Panjang kali dia guys. Oh my god, saya ingat kan pendek je. Mana bulu dia? I don't know. Ni apa benda ni guys? Macam mana cara nak buka dia? Oh, kita buka dia. Kita tengok dalam ni ada apa. So dalam ni ada, ni untuk macam komputer kot. I don't know ni for what, tak tahu. Lepas tu dapat ni dia punya bulu untuk letak dekat mic ni lah kan tu. Lepas tu dapat dia punya klip ni. Entahlah, untuk kita klip kat tudung lah kan. Untuk klip kat baju ke tudung ke. Lepas tu lagi satu dapat bateri. Sebab mic ni guna bateri. Itu saja yang ada dalam ni. Lepas tu dalam beg ni pun dah tak ada apa-apa dah kosong dah. So kita move kepada mic ni. Actually saya tak tahu pun macam nak guna dia. Sekejap macam mana nak buka dia. Wait. Okay, saya dah tahu macam mana nak pasang bateri dia. So korang pulas je ni benda ni. So dia akan terbuka. So dekat ni dia akan ada lubang kat sini kan. So masukkan bateri dia. Masukkan macam biasa. Okay guys, so saya dah masukkan dia. Kita tutup je balik. So kalau korang guna kamera, korang switch dekat kamera ni. Kalau korang guna smartphone, korang switch dekat smartphone ni lah kan. So ya, and then kita akan pasang dia punya bulu-bulu, bukan bulu, sponge. Ni dia punya sponge ni. Sponge whatever. So kita pasang dia. So ni dah pasang dah tu. Dah pasang dah. So nak pasang benda alas ni senang je. Yang dia punya klip tu, nak pasang dia punya klip ni senang saja. Korang just kepitkan dia bahagian ni kan. Korang just letak dekat sini. Korang letak dekat bahagian sini. Kan dia ada line kat sini kan. Korang letak kat situ. Gitu. Korang jangan letak dekat sini. Korang letak dekat atas dia.
Sebab kalau korang letak kat bawah sini, dia takkan masuk. So kita akan try dia. Tapi before that, saya kena buka saya punya lightning dulu. Untuk iPhone 7 dan ke atas, kita kena beli lightning. Tak tahu lah sebutan dia macam mana, tapi saya panggil lightning untuk sambungkan mikrofon ni. Sebab mikrofon ni dia jenis cucuk macam ni. So saya beli ni untuk sambungkan audio jack ni dekat lightning ni lah. Okay, so ni dah buka. Saya beli dekat official Ugreen dari luar negara. So tarantara. So ni saya beli ni lightning ni. Tapi ni bukan original Apple punya tau. Sebab kalau original Apple punya dia mahal. So saya beli yang Ugreen ni lagi murah, and dia kualiti dia sama je yang macam Apple saya baca. So saya belilah yang Ugreen ni. So dia bagi kat apa benda ni. Ya, dia bagi kat ni. Saya beli warna putih sebab warna putih murah sikit daripada warna yang lain. Dia semuanya ada 3 warna, tapi saya ambil warna putih je lah. So tara. So dalam ni tak ada apa dah, dan kotak ni. Ni ada macam instruction lah. Lepas tu ni dia punya lightning. Lightning ni dia kecil je, tak besar mana pun tu. Kita akan cucuk wire ni dekat handphone, dekat iPhone. Ni bahagian ni akan cucuk dekat bahagian tempat kita charge phone tu. Yang ni kita akan cucuk mic clip on tadi lah. Saya tak sure untuk iPhone dia kena guna audio jack juga ke tidak. Tapi setahu saya kalau yang mana guna Android, korang kena guna audio jack. Tapi korang tak payah guna ni lah. Korang just guna audio jack, lepas sambungkan dekat mic boya ni. Tapi kalau dekat iPhone, saya not sure lah lagi sebab saya tak pernah try. Yang mana yang pakai iPhone 7 ke atas, korang kena beli lightning ni dulu. So korang cucuk mic boya ni dekat bahagian sini. Dia akan jadi macam ni. Dan bahagian sini kita akan cucuk dekat bahagian tempat charge phone tu lah. Okay guys, saya dah try dah saya punya mic boya M1 ni dekat saya punya iPhone guna saya punya adapter ni. Saya tak sure lah sama ada saya punya adapter ni yang saya beli kat Ugreen ni problem ataupun handphone saya yang problem. So saya nak try mic boya M1 ni dekat saya punya Realme 5i. Sebelum korang cucuk mic boya ni dekat handphone Android korang, korang kena pergi ke setting, setting handphone saja. Pergi ke setting handphone. Lepas tu korang cari sound and vibration. Korang tekan tu. Lepas tu korang scroll dekat bawah. Korang akan jumpa default audio recorder. Lepas tu korang tekan yang tu. Dia ada 2. So korang akan jumpa auto dengan add-on. So kalau korang punya still auto, korang tukar kepada add-on. So korang tukar kepada add-on. Bila korang dah tukar kepada add-on, dekat hujung tu dia akan bertanda biru. So lepas dah tukar kepada add-on tu, korang bolehlah cucuk korang punya mic boya ni kat handphone korang. So saya akan cucuk mic boya saya ni dekat saya punya handphone Realme 5i ni. Kita akan cucuk dia punya wire ni dekat sinilah, dekat bahagian ni. So kita cucuk je, tak payah guna audio jack pun. Sebab macam kalau saya test saya guna audio jack, dia tak boleh. Tapi kalau cucuk terus dia boleh. Korang buka je lah korang punya voice over ke ataupun kamera ke. Kalau macam saya nak record dekat kamera. Okay, so ni saya dah record saya punya suara dekat saya punya handphone. So ini adalah hasil audio daripada mic boya M1. Korang boleh dengar dia punya audio. Bagi saya okey lah. Dengan adanya mic boya ni, korang punya video akan jadi lebih better lah. Sebab dia lagi kuatkan suara korang. Kalau korang guna mikrofon handphone, dia tak berapa kuat sangat. So kalau korang guna ni, dia membantulah sikit. Korang boleh gunakan mic boya ni untuk buat mukbang ke, video makan-makan macam tu lah. And korang boleh juga letak sangkut mic boya ni dekat tudung korang ataupun dekat baju. So kalau cara yang saya tunjuk dekat korang tadi tak jadi, korang boleh try download aplikasi Open Camera. Lepas korang dah download aplikasi Open Camera ni, korang buka aplikasi Open Camera ni macam biasa. Lepas korang dah buka aplikasi Open Camera ni, korang pergi setting dekat bahagian kanan, hujung kanan tu. So korang pilih video setting. And then korang scroll bawah, dia ada tulis audio source. Tak tahu macam nak sebut. So korang tekan audio source tu. Lepas tu dia ada pilihan camcorder, external mic
macam-macam lagi. So korang pilih yang external mic ni. So kalau dah bertukar kepada external mic ni, maknanya dah settle dah. Lepas tu korang boleh start record macam biasa dan just cucuk benda ni dekat korang punya audio jack. Tapi kalau korang punya mic Boya tu still tak boleh guna, korang try guna audio splitter. Korang boleh try guna audio splitter macam ni. So korang cucuk mic Boya ni dekat bahagian mic tau, yang ni yang ada gambar mic ni, je cucuk dekat headphone tu. Korang cucuk dekat bahagian mic ni yang belah kanan ni. Lepas korang dah cucuk dia, korang cucuk lah korang punya audio splitter ni dekat handphone korang. Lepas tu korang buka lah aplikasi open camera. So guys, harga mic Boya M1 ni harga dia RM25.90 sahaja. Mic Boya M1 ni saya beli dekat kedai Deriso Gadget. Tak tahu lah sebutan dia Deriso ke Deriso ke, macam tu lah, Deriso Gadget macam tu. So harga lain ni untuk kecil ni saja harga dia RM39.11. Link barang-barang ni semua saya akan letak kat description box, so korang boleh tekan link kat bawah. So ya, itu sahaja untuk video kali ini. Jadi kalau korang suka video ni, jangan lupa buat di like this video dan subscribe YouTube channel saya, Edition Zulaika. So yeah, see you on my next video. Bye.